Hai, saya Ingin. Hari ini kami akan menunjukkan aktiviti yang boleh membantu meningkatkan kekuatan otot dan mengurangkan berat badan. Aktiviti yang disarankan ialah latihan kardio dan latihan kekuatan otot. Antara latihan kardio yang disarankan ialah brisk walk dan berjoging. Latihan ini boleh dilakukan selama 10 minit hingga 20 minit bagi setiap sesi latihan. Manakala latihan kekuatan otot hari ini adalah butt kick, jump squat, dumbbell bicep curl, dumbbell chest press dan dumbbell lateral press. Sebelum melakukan aktiviti utama, kita perlu melakukan regangan otot terlebih dahulu bagi memastikan otot badan kita bersedia dan mengelakkan sebarang kecederaan. Bagi setiap pergerakan regangan, ia akan mengambil masa 10 hingga 15 saat. Ayo, kita lakukan!